going for Pulau Ubin hike. Actually, there's 14 of us lah. Got separated. So, dia ada chow on the other boat. Ada betul lah? Ada betul ya? Boleh, you have a nice night today lah. Look at the view, man. Look at the view. Business, bro. Bro, okay guys, kita baru sampai Pulau Ubin lah. Sekian lama lah, tak pernah pergi lah. Jarang pergi ke tak pernah pergi, tak ingat lah. Bad lah bro. Haa, ada gambar, amai ada gambar. Okay bro, mantap. Okay lah, let's have a good hike this morning. Weather seems fine, hopefully it will last throughout the day. Anything for start of anything, let's begin with Bismillah. Okay, here we go. Yang ketawa bro. Topik pasal nyamuk kan. Ni aku kasi tanya soalan lah. Apa dia? Kenapa kat masjid kita tak boleh tepuk nyamuk? Takkan masjid tak boleh tepuk nyamuk? Takkan pasal membunuh kan? Itu bukan membunuh. Kenapa lah? Siapa cakap ni? Tak boleh tepuk nyamuk? Masalahnya siapa dia? Nak tahu tak jawapan je? Pasal nyamuk pun tengah beribadah, jadi kalau tepuk nanti dia melata. Mungkin lah, betul juga. Tapi jawapan dia, asal tak boleh tepuk nyamuk kat masjid kan? Kalau kau tepuk nyamuk kat masjid, nanti nyamuk tu kena jadi imam. Kan jadi makmum. Abang kak. Okay. Abang dia cari duit lebih. Dia kerja keras. Alhamdulillah. Bukan memang ada kerja ke? Macam hidup kau tu. Satu dia lah. Dia kerja overtime. Cari kerja keras. Dia untuk menampung isteri, anak dan dengan adik ipar. Mantap. Jangan saya sekali. Dia cuma tanya abang kat mana. You cakap sansa dia kerja dah. Tadi yang dia cakap dia tampung kita sekali. Tapi tak ada apa-apa pun. Pasal dia
kita kasi orang rezeki, yeah, kita mesti, yeah, datang, yeah, eh. Betullah. Alhamdulillah. I would have stopped you. You would stop recording. Sekarang dia, sekarang dia tak stop, aku kena berbual. Okay, yeah, boleh stop. Yeah, pasal, yeah, pandai, yeah, sangat. Yeah. Buka set ni, Pak. Saratan bro, bopong kat Ubin ni. Bayar apa cuma. Tak boleh je bro. Boleh. Selamat datang ke Kalimantan, eh. Fui. Asal boleh je. InsyaAllah kalau siapa yang bawa pasport lepas lah, kita pergi ke apa tu, sempadan Thailand. Jadi dalam mimpi lah ni semua kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita dapat lihat di sini depan kita apa tu, space corp kaban. Kita undang dia daripada Japan semalam. Nampak. Space corp kaban fokus lah ambil video. Fokus. Tak boleh carry lah. Space corp kaban di apa tu, telah ditajuk oleh Puma. Jadi yalah. Nampak dia adalah apa tu, dia baru convert. Luar nampak tutup aurat. Kalau boleh berbual. Okay guys, now we are taking a short break at Amadin stall selling coconut water and cold drinks. We've been walking for quite a distance lah. Now I think later we're gonna head to the poker site. Hey all the guys, chilling first, chilling. Take a short break, snack. At the microscopic level, after the germs are going, okay, wait. After you check in there, Relax. Amar naik basikal tu. Payah. Sao. Abang, kamu okey lah? Kamu okey bang? Abang dah pernah jumpa tu, Amar Enduro downhill. Oh, dah. Orang ambil gambar ni. Oh, itulah bang. Wah, baik. Basikal puas hati je. Tuan T duduk sana. Bagi mereka yang ingin membeli basikal mahal kan? Yang baik punya kan? Saya nanti. Jual kelapa, okey? You never know. Yeah. Krik eh? Buat santan dulu. Betul lah tu pakai krik apa? Apa nak panggil apa? Keruk. Oh keruk eh? Keruk ke krik? Krik lah. Keruk ke mana? Itu garuk. Kan dulu lah. Dia kata keruk. Tanya Malay teacher. Krik kan Fazli? Boleh krik kan? Garuk, krik garuk. Lah. Zul kata keruk. Garuk, garuk kelapa. Garuk apa? Keruk. Keruk apa yang keruk? Berapa kak sugi? Betul. Ha. Tanya habis punya lawa yang Isam punya. Takut apa guna kat Isam punya? Tak. Habis punya? Segan lah. Habis punya? Isam punya? Habis punya? Sekejap. Bukan dulu. Kita kita sambung jalan. Thank you.
Ni apa Haji sabi ya? Haji. Dia habis, belumlah dia habis sampai tu. Lepas dia pergi jumpa dengan dia. Oh. Buat dengan orang ah. Ya, belum. Dia once a month. Ni yang tadi beri kat 7-11 eh. Jadi dah apa lah. Dah apa? Dah apa? Apa lu sini? Pokemon. I don't take Oreo. Who call you? Oh, you call me right? Ah. I say Sun Ocean. From Pokemon. Sun Ocean, the character is on the... Dah okay. Sedap belum tidak? Dah. Tadi kena tengah. Kejut api dengar. Kejut api datang. Ya, mangan. Terus kecicaran Nutella. Ni habis ini. Ha, tak cakap lah. Tak makan sosis. Kita makan benda-benda macam gini. Skon. Kita tekak lain sikit. Ni lagi berapa hari? 13 Julai. Aku nak perap. Nak perap ni. Oh, dia roti macam buah asam tu. Mirul. Isan, nak odok Isan. Isan, nak odok. Tak mau juga. Cari one take. Aduh. Ini sini. Mau energy. Sudah sorry go try. Betul dah. Ambil. Ni. Asli tak ada spot. Ni, odok. Ambil lah. Ambil. Ambil. Tak. Ni, Azad. Oh, ambil. Ambil. Ibu otak lah. Ibu otak-otak salah. Dia ada paper. Dia ada paper. Dia ada blueberry. Blueberry. Tuna. Atau tuna. Ni hari ni. Tapi Salih yang makan. Tuna tak makan. Sardin makan, tuna tak makan. Padahal ikan. Eh, salah. Tuna dengan sardin lain, ya? Bukanlah. Salah. Dia rasa pun lain. Tuna pun hangi. Tak pun nak sardin. Tak. Masim. Tuna macam ini. Tak nak hangi. Bayangkan ni sardin je lah. Masap. Tapi tadi yang makan cik. Tak boleh buka.
Okay guys, we just reach Poker Hill. Then too bad, jalan tutup. Poker Hill jalan tutup. Sedih ya. Sedih ya bang, Poker Hill tutup. Itulah. Oh camping no open fire eh, tak boleh lah eh. Jadi yang Poker toward hill. Malas aku nak panjat atas. Dia panjat kill lain boleh. Tu. Sikit tu. Aib, aib. Sikit, sikit. Ah, perjalanan hari. Tak tahu arah kita tujuan ke mana. Yes, abang. Kau buat gitu lah, Skin. Tak boleh. Kecil-kecil. Gini tak tengok. Recording. No, I think they will get some. Yeah. Oh. Kita dah sampai, we reach the end already lah. Alhamdulillah. We covered quite long distance lah. Yes. As a beginning, there will be an ending. Anyway, we had a good day today. Yes. So far, the weather is good. Alhamdulillah. A good company. See, all fun loving people, bros. Yeah. So, don't forget to comment, like, share, subscribe my channel. Woo!